Allah akan angkat beberapa darajat orang-orang berime di kalangan kamu dan orang yang diberi ilmu pengetahuan. Alhamdulillah. Sebab itulah orang-orang berime dengan ime dia yang kuat, yang betul, yang sahih serta Allah Taala bagi pula ilmu. Oh, hak ni menambung. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم وداود وسليمان اذ يحكمان في الحرث اذ نفشت فيه غنم القوم وكنا لحكمهم شاهدين ففهمناها سليمان وكلا اتينا حكما وعلما وسخرنا مع داوود الجبال يسبحن والطير وكنا فاعلين وعلمناه صنعة لبوس لكم لتحصنكم من بأسكم لتحصنكم من بأسكم فهل انتم شاكرون ولسليمان الريح عاصفه تجري بامره الى الارض التي باركنا فيها وكنا بكل شيء عالمين ومن الشياطين من يغوصون له ويعملون عملا دون ذلك وكنا لهم حافظين Ayat 78 sampai 82 Surah Al-Anbiya Sebagai kali yang kedua kita baca ayat-ayat ini -ayat Jadi ayat yang ke-78 sudah pun kita terjemuh Sudah pun uh, hurai sedikit sebanyak kemarin Dan termasuknya ayat yang ke-79 Jadi <coughs> untuk kita lebih uh, Untuk kita sambung ayat-ayat 79 -ayat, uh, dan seterusnya Cuba kita tengok makna dia. Maka kami beri Nabi Sulaiman fahamkan hukum yang lebih tepat bagi masalah itu. Iaitu masalah hubungannya dengan kebong tama yang dimakai oleh kambing. Ha, gitulah. Jadi tak ada kena ular eh? sebab dia panjang. Dan masing-masing dari mereka berdua maknanya Nabi Dawud dan Nabi Sulaiman kami berikan hikmah kebijaksanaan dan ilmu yang banyak alhamdulillah Allah taala uji kedua-dua ni dalam beberapa ayat kalau kita tengok di dalam sejarah memang ada terdapat di dalam suratul ankabut dan lebih banyak lagi hurainya di dalam surah sad hampir sama ayat ada di dalam suratul anbiya dan surah sad surah sad ni Kurai lebih panjang lagi hubungnya dengan Nabi Daud dan Nabi Sulaiman. Ha ni. Tak. Kalau nak panjang eh maknanya nedok dalam ayat-ayat ni panjang lagi. Saya isyarat saja katanya kalau sekiranya kita nak lebih faham lagi cuba pergi buka di dalam surah Sad. Cuba baca so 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 so. so. Kita gambar ataupun kita lah bahawa nak kisah Nabi Daud yang Allah Taala beri kelebihannya kepada dia sehingga Allah sebut ya Daud inna ja'alnaka khalifatan fil ardh fahkum bainan bainan nas bil qist hey Daud aku sesungguhnya kami jadikan engkau sebagai khalifah di atas mukabirin hendaklah engkau berhukum adil di antara manusia alhamdulillah ni Allah Taala bagi ke apa ni ke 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 fadilah kelebihan kepada Nabi Daud dan termasuk juga Nabi Sulaiman anak dia yang Allah beri kebaikan yang sangat banyak. Dalam nota kaki 979 di dalam pimpinan Ar-Rahman, yakni daripada ayat dalam pada itu keduanya iaitu Nabi Daud dan Nabi Sulaiman masing-masing dikurniakan oleh Allah Taala dengan hikmah kebijaksanaan dan ilmu yang banyak. Ha kalau kita tengok di dalam ayat-ayat yang Allah Taala raya hubungnya dengan hikmah dan ilmu. Dua ayat. Yang pertama sekali, yu'til hikmata man yasha. Wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kathira. Allah raya katanya, Allah beri capok hikmah kepada siapa yang dia kehendaki. Hikmah ni makna apa? Maknanya kebijaksanaan, eh, kelebihan, terutamanya pehe ugamo melalui Quran, e, melalui sunnah Nabi, akhlak mulia, berjuru, bijak, pandai, gaul dengan orang. Ha ni makna hikmah belaka. Walaupun dalam bahasa sia ia terjemah witiyak panya. Bukan arti duduk di akan fikir bijak sana bijak sana saja dak tapi semua tiap-tiap kelakuan manusia apabila Allah Taala beri hikmah kepada dia masya-Allah wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan siapa yang diberi hikmah maka orang itu diberi kebaikan yang sangat-sangat banyak alhamdulillah dunia akhirat boleh kepada dia sama lagi ayat yang Allah Ta'ala puji orang yang diberi ilmu. Iaitunya, Yarfa'illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat. Ani walaupun ayat ni kita ambil tengah dah. Yarfa'i. Ya, apa baca Yarfa'i? Tak baca Yarfa'u. Sebab apa? Sebab jumlah Yarfa'i itu sebagai jawab kepada belum pada ni wa iza qila lakum shuzu fanshuzu yarfa'i ha tu iaitu nya sebagai jumlah syarat dan jawab. Jawab itulah yarfa'i baca dia. Allah akan angkat beberapa darajat... orang-orang berilmu di kalangan kamu dan orang yang diberi ilmu pengetahuan. Alhamdulillah. Sebab itulah orang-orang berilmu dengan ilmu dia yang kuat, yang betul, yang sahih serta Allah Taala bagi pula ilmu. Oh, hak ni nak menambung patu nabi-nabi dulu semua rasul-rasul Allah Taala beri hikmah dan ilmu kebijaksanaan yang Allah Taala bagi. Orang bodoh tak boleh jadi dah eh, nabi. Tuhan tak pilih orang bodoh jadi jadi nabi. Orang-orang pasal tak pandang kup kum orang, tak pandang barihan orang, Allah Taala tak wujud jadi nabi. Sebab khijaan nabi ni adalah khijaan nak kum manusia, patu kena gibat pacar dengan orang-orang yang dok belawe, semua nabi adalah kena dok dok seru manusia lepas tu kena dok bersuara dengan orang-orang kedai be orang pasal lawel orang, orang, orang keras kepala dan sebagainya sebab tu Tuhan tak minta maaf dah. Kan? ni hikmah yang ada di dalam kitab-kitab. Bak apa orang tino Tuhan tak latih dia jadi jadi nabi. Ha ni ada ni. Ulama-ulama mari duduk tulis Rahsia boleh orang perempuan tidak dilantik jadi rasul. Bukan arti orang perempuan tak cerdik. Tapi geng orang perempuan ni dia tak pandai nak pergi lawan orang kedai nak pergi bersua, malam-malam buta, kena kena duduk keruh orang, kena royak gotu, kena royak gani. Ke dia tak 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 tak, sesuai dengan orang perempuan yang geng dia, tenaga dia, akal fikiran dia, sarira rangkai dia. Dia tak pandai. Sebab tu Allah Ta'ala latih orang-orang lelaki untuk jadi rasul. Dalam pada itu, Allah Ta'ala puji beberapa orang perempuan di dalam Al-Quran. Puji ini sebagai orang yang bersifat mulia dan menjadi contoh teladan kepada umat. Tak ada kira umat mana-mana, sejak daripada zaman dahulu, sampai hari kiamat, orang perempuan yang disebut baik di dalam Quran ni alhamdulillah Dok maulat situ walaupun pangkat dia bukan pangkat nabi dan rasul ani ada hikmat-hikmat yang tersirat di dalam ayat-ayat dan dalam sejarah yang Allah Taala kait hubungnya dengan rasul dan nabi alhamdulillah dan kami mudahkan gunung-ganang dan unggas memuji kami bersama-sama dengan Nabi Daud. Alhamdulillah. Ini tu hewikoh kepada dia. Sebab Nabi Daud ni Allah beri kitab zabur kepada dia. Bila beri kitab zabur, dia kena baca. Bila Nabi Daud baca zabur ni dengan merdu suara dia tu Masya Allah. Sehingga dalam tafsir rakyat katanya, burung-burung ni pakat mari hurung. Mari pakat ngak di, di apa di pokok-pokok kayu pakak sebut bersama ni supaya kita tak dengar suara burung nah bila kita duduk dia pak dengar suara burung ni ni untuk orang di masjid sebelum salam nah hari ada tiktam dalam facebook boleh dia ni burung duk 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 du, poke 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 nak katanya burung-burung tu pakak bersama di dalam supaya nak baca az-zabur bersama dengan dengan Nabi Daud. Lepas tu bukit-bukit pun. Jadi nampak tenis dengan pokok-pokok kayu dia. Masya Allah. Ini nah, hikmat yang ada pada Nabi Daud yang Allah Ta'ala beri kepada dia. Tersebut juga di dalam tafsir katanya. Beberapa orang sahabat Nabi SAW yang Allah Ta'ala beri pisik. Sebahagia daripadanya Iaitunya Ubay bin Ka'ab. Abu Musa Al-Ash'ari ada Nabi sebut. Nabi baca anak eh, Nabi ngajar Quran kepada dia. Apabila dia baca tak? Nabi gi gi Dengan dia tak tahu katanya, Nabi duk dengar suara dia baca Quran, masya-Allah. Lepas pada tu Nabi puji dia. Hai hey Abu Musa, mung adalah orang yang Allah Taala beri. Apa? elok suara dengan merdunya mung apabila membaca Quran. Dia apabila dengar perkataan ini nah, dia berasa katanya satu kepujian yang Nabi puji dia. Supaya juga. Dengan seorang sahabat namanya Ubay bin Ka'ab. Ubay bin Ka'ab ni Nabi royak kepada dia. Aku diperintah supaya baca surah lam yakunil ladhina kafaru min ahlil kitab kepada mung He, ubay nabi ajar dia baca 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 dia tanya nabi wahai rasulullah saya ni masuk di dalam orang-orang yang Allah Taala royak di dalam surah ni ke apabila dia dengar macam tu dia tanya macam tu nabi raya tanya na'am yo mung ni dia ada di dalam isi surah lam yakunin ladzina kafaru. Ha ni kita nak pergi ngaji dah kan? Saya nak pergi tafsir surah lam yakun ni bukan bukan -buka dia. Bukan masa dia. Tapi nak ayat katanya cium yong antara ayat dengan kisah. Bila Ubay dia dengar Nabi ayat katanya ya mula teriak selalu dah. Sebab apa tu? Ubay ni dia dia terima Quran daripada mulut Nabi dua terong. Lepas tu dia berasa katanya Reng dia yang belum pada Islam Sampai kalau dia masuk Islam Dia boleh ngaji dengan Nabi Boleh duduk sekali dengan Nabi Masya Allah Itu yang Ha-ha dia di dalam surah Lam yakunin ladhina kafaru Alhamdulillah Ni adalah Kebesaran yang ada di dalam Dalam Islam Dalam, dalam kesoh Ataupun dalam ayat-ayat yang disebut Dalam suratul Anbiya Cuba kita tengok sikit sebanyak masa ada sikit lagi dah. 980 di dalam tafsir pimpinan Ar-Rahman. Yakni di antara keistimewaan -e, keistimewaan -e yang telah dikurniakannya kepada Nabi Daud alaihi salam ialah gunung ganang dan unggas turuk serta memuji Allah bersama dengan Nabi Daud. Masya-Allah. Semua pokok-pokok kayu, batu-batu kecil pakak bertasbih belakang. Pah memang yakin kita Walaupun kita tak dengar, kita tak gambar katanya semua tiap-tiap makhluk Allah Ta'ala ni pakat bertasbih belakang. Ni tu hera -ya, di dalam suratul Isra. Wa im min in min syai'in illa yusabbihu bihamdih walakin la tafqahuna tasbihahum. Semua tiap-tiap cara, batu, pasir, pokok kayu, nate, semua makhluk. Walaupun babi anjing lah bertasbih belaka kepada Allah Taala. Walakin la tafqahuna tasbihahum. Tapi kamu tak faham gapo hok dia duk tasbih. Ha nah, sebab tu bila kita gambar katanya kita hidup atas muka dunia ni, kita sebagai seorang hamba Allah yang bersujud <coughs> bersujud bertasbih baca Quran eh, zikir ke apa kita jangan lupa bahawa semua makhluk hok duduk di keliling kita, hok kita nampak tak nampak, bertasbih semua seorang... pagi, siang, malam, tiap-tiap masa. Tapi kita tak faham. Kita tak tak gambar dan tak tak faham gapo hak dia dok dia dok tasbih. Ha lah. dia aja sebut di dalam pimpinan Ar-Rahman ni dak. Lah. Nabi Daud terkenal dengan suaranya yang merdu tetap kala ia membaca kitab Zabur yang mengandungi pujian-pujian kepada Allah Azza wa Jal, maka burung-burung di udara terhenti mendengarnya dan turut memuji Allah. Demikian juga gunung ganang dan sememangnya segala makhluk yang dijadikan oleh Allah Taala sentiasa memuji Allah dengan cara masing-masing. Allah nah sebab masa panjang dah. Saya pun sok sekarang ni, sok sekarang 79. Lepas tu insya-Allah esok kita sambung lagi walaupun dekat tengah kisah hubungnya dengan Nabi Daud dan Nabi Sulaiman pada ayat yang ke-80. Wallahu a'lam wa sallallahu ala, ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.